Syarifah Sakinah. Hai. Hai. Okey, Sakinah, tahniah kita ucapkan dulu sebab dianugerahkan sebagai pelakon komedi wanita paling popular Anugerah Lawak Warna. Ha, lepas tu tak habis dengan tu. Yang itu kau dah gegarkan dah Malaysia. Ini kau gegarkan lagi dengan berita yang kau akan bertunang pada 25 Oktober ni dan akan berkahwin pada bulan Mac tahun depan. Berapa lama dah sebenarnya planning untuk nak tunang ni? Dah lama dah. Berapa lama? Dah last 2 months. Oi, lamanya. Mesti. Tapi tiba-tiba orang tertahu. Orang tertahu bukan kau nak bagi tahu. Tak, dah setiap kali jumpa, jemput, dah keluar lah. So laki kau dah fikir masak-masak dah nak kahwin ni? Memang masak, betul dia fikir. Betul-betul masak dia fikir. Ceritalah macam mana tiba-tiba dia boleh keluar mulut dia tu. Macam mana, okey, jomlah Kinah kita kahwin. Apa yang menggerakkan korang tiba-tiba untuk berkahwin ni, Kinah? Dah besar kot, dah lama. Lepas tu cinta mati, beria. Umar berapa ni? Dia 26. Dia 26 tapi orang kata dah mampulah untuk jaga Sakinah. Kerja pun bagus. Jaga Sakinah senang tak je. Tak payah jaga pun tak apa. Tak payah jaga pun tak apa. Tak payah jaga pun tak apa. Kau tu dah boleh jadi isteri yang solehah ke belum? Of course. Oh, he's confident sangat. Sakinah, kami di Menutup doakan supaya majlis pertunangan kau 25 Oktober ni berjalan dengan lancar. Dan jangan lupa untuk jemput kami di hari perkahwinan kau, okey? Ajak ai. Okey, Sakinah, tahniah. Okey, tahniah juga dapat baby nombor 2. Okey, bye Kinah. Bye-bye. Okay, bye.